So kita jumpa lagi dalam maths tingkatan 4 untuk tajuk yang ketujuh, iaitu graf gerakan. So untuk standard pembelajaran pada hari ini, kita akan fokuskan kepada 7.2 graf laju masa, dan kita akan tengok kepada standard pembelajaran 7.2.3, iaitu mentafsir graf laju masa dan menghuraikan gerakan berdasarkan graf tersebut. So, kita dah belajar dalam pembelajaran lepas bagaimana nak melukis graf laju masa. So, apakah yang diwakili oleh setiap pergerakan dalam graf laju masa tersebut? So, kita ada untuk graf yang ini sebagai contoh pergerakan dari P ke Q, Q ke R dan R ke S. So, PQ. PQ menunjukkan kelajuan objek bertambah. Objek itu bergerak daripada kelajuan U meter per saat ke V meter per saat. Okey, dan bila kita kira kecerunan garis PQ ini, kita akan dapat nilai positif. Bermaksud kadar perubahan laju terhadap masa bernilai positif. Okey, dan untuk kecerunan PQ ini sebenarnya dia mewakili pecutan. So nak kira kecerunan, ambil perubahan laju dengan perubahan masa. Dan kita dah belajar sebelum ni bahawa untuk graf laju masa, luas di bawah graf mewakili jarak. Jadi kalau kita tengok di sini pergerakan dari P ke Q, luas di bawah graf dia adalah bentuk trapezium. Jadi kita kira luas trapezium ini, kita akan dapat jumlah jarak yang dilalui oleh objek sepanjang tempoh ataupun dalam tempoh T1 saat. Okey. So untuk QR, dia tidak ada perubahan laju terhadap masa. So maksudnya objek tersebut hanya bergerak dengan laju seragam, iaitu V meter per saat. Okay. Dan untuk jarak yang dilalui QR ini, kita ambil luas di bawah graf dia. Dan luas di bawah graf bagi QR berbentuk segi empat. Jadi kita kira luas segi empat B, kita akan dapat jarak yang dilalui dalam tempoh T1 hingga T2 ni. Bermaksud T2 tolak T1, kita akan dapat tempoh masa dia. Okey. Dan juga pergerakan R ke S. R ke S ni kita tengok laju dia, laju objek itu semakin berkurang. Jadi kalau kita kira kecerunan, kita akan dapat negatif. Jadi ini menunjukkan kadar perubahan laju terhadap masa bernilai negatif. Okey. Dan untuk kecerunan ni kita panggil nyah pecutan. Okey, bila dia berkurang kita panggil nyah pecutan. Sama je pergeraan dia, perubahan laju perkan dengan perubahan masa. Tapi bila kita kira di sini kita dapat negatif, negatif itu tidak menunjukkan perubahan arah. Dia, arah dia masih kekal arah yang sama. Dan sama juga untuk luas di bawah graf mewakili jarak. Jarak R ke S kita kiralah luas segitiga ni. So untuk luas segitiga C ni mewakili jarak yang dilalui dalam tempoh masa T3 tolak T2. Okey. So kita tengok satu contoh soalan. Diberi satu graf laju masa. A, hitung kadar perubahan laju terhadap masa dalam kilometer per jam kuasa 2 bagi 5 jam yang pertama. Apakah yang berlaku terhadap gerakan kereta tersebut dari jam ke-5 hingga jam ke-7? Dan hitung jumlah jarak dalam kilometer yang dilalui dalam tempoh 10 jam. So, kita buat satu per satu. So, soalan A, kadar perubahan laju terhadap masa untuk tempoh 5 jam pertama. So, ini ialah keyword dia, okay, untuk soalan ini. So, kadar perubahan laju kita dah tahu tadi, dia ialah pecutan. Pecutan tu dia nak bila? Dia nak hanya 5 jam pertama sahaja. Dan kita tahu bahawa kadar perubahan laju atau pecutan itu sebenarnya dia suruh kita cari kecerunan garis ini. Okey, kecerunan garis ini. So, kadar perubahan laju sama dengan, so nak kira
kejerunan, kita kena ada dua koordinat, dua titik. Jadi, kita kena tahu dulu apa koordinat titik yang di bawah ni. So, titik yang di bawah ni, koordinat dia adalah sifar 14. Koordinat yang atas ni ialah 5, 56. So, tadi kita dah kata kadar perubahan laju ialah perubahan laju per dengan perubahan masa. So, perubahan laju 56 tolak 14 per dengan perubahan masa 5 tolak sifar. Jadi, kita tekan kalkulator, kita akan dapat 8.4 kilometer per jam kuasa 2. Bermaksud kilometer jam kuasa 2 ni, per jam kuasa 2 ni ialah pecutan ataupun kadar perubahan laju terhadap masa. Okey, untuk soalan B. Apakah yang berlaku terhadap gerakan kereta tersebut dari jam ke-5 hingga jam ke-7? So, dari 5 ke-7, kalau kita tengok di sini, pergerakan dia hanya ada satu garis mengufuk. Satu garis mengufuk. Dan kita tahu, kalau untuk graf laju masa, kalau garis mengufuk itu bermaksud laju dia seragam. Jadi, kereta itu bergerak dengan laju seragam 56 km per jam dari jam ke-5 hingga jam ke-7. Ataupun kita boleh kata kereta itu bergerak dengan laju seragam 56 km per jam selama 2 jam. Okay? Dan soalan C, hitung jumlah jarak, okay, yang dilalui dalam tempoh 10 jam. Bermaksud dia nak... kita tahu jumlah jarak ialah luas di bawah graf. Maksudnya dia nak semua ni. Okay, keseluruhan ni. Berapakah jumlah jarak dia? So, luas di bawah graf. Kita buat satu persatu. Yang pertama, dalam tempoh 5 jam yang pertama, kawasan ini ataupun bentuk ini adalah bentuk trapezium. Jadi, kita gunakan rumus luas trapezium. 1/2 tambah darab dengan 2 sisi selari. Di sini sisi selari dia adalah 14 dan 56. So, 14 dan 56, kita kena tambah 2 sisi selari dan juga darab dia punya tempoh masa ni, 5. Okay, so, kita dapat luas yang pertama. Yang kedua, bentuk yang kedua ni ialah bentuk segi 4. So, bentuk segi 4 ataupun kalau siapa yang rasa dia boleh terus buat bentuk trapezium sampai jam ke-10 pun tak ada masalah. So, yang ini saya tunjuk satu persatu. So, yang segi 4 ni, luas dia ialah panjang darab lebar. So, tinggi dia ialah 56. Dia punya tempoh masa dia ataupun lebar dia ialah 7 tolak dengan 5. Okay. Dan untuk yang terakhir ialah bentuk dia segi 3. So, segi 3, tinggi dia ialah 56. Lebar dia ataupun jarak masa dia, tempoh masa dia ialah 10 tolak 7. Jadi 1/2 darab 10 tolak 7 darab dengan 56. Okay, so bila kita kira, kita akan dapat jumlah jarak 175 untuk trapezium, 112 untuk segi 4 dan 84 untuk segi 3. Jadi 371 kilometer. Okay. So, kita tengok lagi satu contoh. Saya ambil praktis kendiri 7.2C muka surat 202. So, Encik Merisad melawat kawannya yang tinggal di kawasan perumahan yang sama dengan menaiki kereta. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan Encik Merisad ke rumah kawannya. Hitung kadar perubahan laju terhadap masa bagi 20 saat yang pertama. Hitung jarak dalam meter yang dilalui semasa laju seragam dan huraikan perjalanan Cik Merisad dalam tempoh 2.5 minit. Okay, so bagaimana kita nak selesaikan? So kita tengok apa maklumat yang kita ada dan juga apa soalan nak. So soalan A diminta kita hitung perubahan laju. So perubahan laju bila? Perubahan laju dalam 20 saat pertama. So, kita tahu tadi kadar perubahan laju ialah pecutan. Pecutan ialah kecerunan graf itu. So, 20 saat pertama. Tapi dekat sini, 40 saat. So, kita nak kira untuk 20 saat pertama. So, kadar perubahan laju untuk 20 saat pertama, kita tahu 20 saat pertama berada di sini.
di tengah-tengah antara sifar dan 40. So kalau kita kira kecerunan garis ni, kecerunan tempoh masa daripada sifar hingga 20, sebenarnya dia sama juga kalau kita kira kecerunan bagi tempoh masa 40 saat. Okey, sebab dia titik yang pada saat ke-20 ni berada di atas garis yang sama dengan saat ke-40 tu. Jadi kalau kita kira kecerunan 20 saat pertama tu, samalah juga kalau kita kira kecerunan 40 saat pertama. So jadi disebabkan kita ada maklumat untuk 40 saat yang pertama, kita gunakan maklumat 40 saat pertama. Okey. So kita tahu koordinat yang di bawah ialah sifar-sifar. Koordinat yang di atas ialah 40-15. Jadi kadar perubahan laju ialah perubahan laju per perubahan masa. Perubahan laju di sini ialah 15 tolak sifar, perubahan masa ialah 40 tolak sifar. So jadi kita akan dapat sifar 0.375 meter per saat negatif 2 atau meter per saat kuasa 2. Okey, kalau kita dah sebut meter per saat kuasa 2 atau meter saat negatif 2. Okey, so ini ialah perubahan laju bagi 20 saat pertama. Okey. So soalan B, hitung jarak dalam meter yang dilalui semasa laju seragam. So di mana laju seragam? Laju seragam ialah di antara saat ke 40 hinggalah saat ke 120. So jarak, dia nak jarak. Jarak bermaksud luas di bawah graf. Maksudnya luas segi empat ni. So luas segi empat ialah panjang darab lebar. Setinggi dia ialah, panjang dia ialah 15, darab dengan lebar dia, masa dia, tempoh masa dia ialah 120 tolak dengan 40. Jadi kita akan dapat 1200 meter. Okey, 1200 meter. Soalan C, okey, untuk soalan C, huraikan perjalanan Encik Merisai dalam tempoh 2.5 minit. Okey, sekarang ni soalan, kalau kita tengok graf, graf bagi kita masa tu dalam saat. Tapi soalan tanya dalam minit. Tapi sebenarnya kalau kita tengok 2.5 minit ini, kalau kita darab dengan 60, tukarkan dia kepada saat, kita dapat 150 saat. Sebenarnya dia tanya perjalanan Cik Merisat ini dalam tempoh masa 150 saat lah. Okey, cuma dia soalan itu mengelirukan kita dengan unit saja. Okey, so bila kita nak huraikan perjalanan Cik Merisat ni, kita kena tahu jarak dia, kita kena tahu berapa kelajuan dia, okey, jumlah jarak, jumlah masa, okey, berapa laju purata dia. So kita kena kira satu per satu. Jadi kita kira jumlah jarak yang dilalui oleh Cik Merisat ni. So jumlah jarak ialah luas di bawah graf. So luas yang pertama ialah luas segi 3. So 1/2 darab dengan 40, darab dengan tinggi dia 15. Tambah dengan yang kedua, saya ambil terus luas trapezium. Okey, siapa yang nak buat 1/1, nak buat luas segi 4 dulu, lepas tu tambah luas segi 3 yang belakang pun boleh. Okey, tapi yang ini, contoh yang ini, saya tunjukkan luas trapezium. Okey, luas trapezium, kita kena ambil garis selari tu secara yang ini secara bufuk. Jadi yang di atas tu saya tulis 80, itu ialah 120 tolak dengan 40. Jadi kita dapat 80. Yang garis di bawah ini, sebab dia dua garis selari, so 150 tolak dengan 40. Jadi kita dapat garis mufuk yang di bawah. Okey, dan tinggi dia 15. Jadi 1/2 darab dengan hasil tambah 110 tambah 80 darab dengan 15. Jadi kita akan dapat jumlah jarak dia ialah 1725 meter.
Okay, so kita tukarkan dia ke dalam unit kilometer. So kita akan dapat 1.725 kilometer. Okay. Lepas tu kita kira laju purata. Laju purata ialah jumlah jarak per dengan jumlah masa. So jumlah jarak kita 1.725. Untuk masa ni tadi, sebab dia bagi tempoh masa tu dalam minit. Okay, so kilometer ni kita biasanya kita akan padankan dia dengan jam. Okay, so kita tukarkan 2.5 minit ni kepada jam. Jadi kita bahagi 60. So kita akan dapat laju purata dia ialah 41.4 kilometer per jam. Okay, so apakah kita punya kesimpulan ataupun huraian? So, Encik Merisat memandu kereta sejauh 1.725 kilometer dalam masa 2.5 minit dengan laju purata 41.4 kilometer per jam. So, ini macam mana kita nak mentafsir, macam mana kita nak menghuraikan maklumat daripada graf laju masa. Okay, so kita akan sambung lagi untuk graf laju masa ni dalam video pembelajaran yang akan datang.